kanak-kanak lelaki berusia 4 tahun yang terjatuh dari tingkat 16 Blok B Kuartus Integrasi Hospital Sungai Buloh didakwa hiperaktif. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh, Superintendent Muhammad Hafiz Muhammad Nur berkata, berdasarkan siasatan, mangsa dikatakan memanjat dan membuka tingkap sebelum terjatuh. Kejadian berlaku ketika kedua ibu bapa kanak-kanak tersebut berusia lingkungan 30-an sedang tidur di dalam bilik mereka.